7.40 pagi, kita mulakan perjalanan ke Ginseng Camp. Tapi sebelum tu kita singgah di Maliau Fall. And tadi pagi hujan lebat. Sekarang dah tak ada hujan. Tapi dijangkakan pacat banyak. Hopefully tak adalah pacat. Junction Ginseng Street sini, Agatis balik sana. Okay. Ui, macam ada naik-naik ni. Sekarang kita melalui Nepenthes Garden. Nampak ni, semua ni Nepenthes. Banyak-banyak. Ui, lawa kawasan sini. Tadi kita baru lihat Nepenthes terkecil di Asia. Tu periuk kera satu lagi sana. Kira sini periuk kera macam berkelompok lah sini. Baru sampai 2 km. Teruskan lagi perjalanan. Lagi berapa km ke junction pun saya tidak tahu. Jadi saya nak surprise je. Tahu-tahu sampai. Baru sampai dekat kilometer ketiga. Lihat kejap. So, lepas ni continue. Turun daripada kilometer 4.5. Agak curam jalan di sini. Hui, hui, hui. Hui, nah. Hui, nah. Tadi 6 km ke 6.5 tadi? 6 km. Okay. Oh, so 6 km kita sampai ke junction. Junction kalau Maliau Fall, nah, lagi 5 km sana. Ginseng Camp 700 m. So total 10 km lah nanti? Ya. Bukan 5 km? 10. 10 bah. Sekejap 10, kejap 5. Aduh, macam mana ni? 5 sudah pergi. Ya. Kalau 10 tu pergi balik lah. Gila. Itu jadi kau ke 16 tu. Oh, patutlah. Alright, alright. Okay. Okay, so. Dah 6 km, lepas tu Maliau Fall lagi 5 km sana. Lepas tu akan patah balik lagi 5 km. Oh, ni yang buat lama ni. Ya. Okay, okay. Tak ada hal. Kita boleh buat. Perjalanan ke Maliau Fall. Beg gantung sini. Coy gantung sana. Okay. Jom, 5 km. Sana kah? Ya. Okay. Duluan tu. Okay, coy, jaga diri, coy. Okay. Ui, cantiknya cendawan ni. Cendawan merah. Ada. Oh, ada lagi. Wow, besar. Okay. Memasuki kilometer 1.5 km daripada junction. Hujan. Dia sebenarnya macam agak lebat, tapi sebab filtered by all the trees kan, dia jadi macam lintik-lintik. Tapi okey lah. And then muatan saya dah berkurang sebab Anas take over. Sebab dia melakukan kesilapan packing dalam plastik. Tak apa, kita teruskan. Mesti boleh punya ni. Okay, sampai kat kilometer 2.5. Katanya lepas ni terus turun je. Kita tengok, kena scan ke tak.
Okay, kalau dengar elok-elok, bunyi air terjun dah semakin kedengaran kuat lah daripada sini. Tapi nampak macam masih lagi jauh. Tapi bunyi dah kuat. Kat sini nampak sikit-sikit dia punya a glimpse of lah that Malia Waterfall. Tapi perjalanan turun dia, aduh, dahsyatnya. Tak tahu macam nak naik balik hati ni. Aduh. Oh. Aduh. Okay. Ah. Oh. So this is Malia Falls. Oh, 28 meter je. Dilarang berenang. Tapi swim at your own risk. Oh. Wow. Wee-hoo. Wee, nice. Wow. Challenging gila. Oi. Gila kau. 11 km. Yes. So, inilah the legendary Malia Falls in the Lost World of Sabah. Total 11 km. Sekarang 12 suku. So kita orang hiking tadi 4 jam setengah. 4 jam setengah baru sampai sini. Oh, tapi puas hati. Tengok ni air dia sini. Okay, kejap lagi saya akan terjun ke sini ke bawah. Tapi saya tak nak tunjuk lah. Sebab bahaya. Takut orang ikut. So, tu. Yes. Wah. Finally. Weh, 11 km teruk gila. Ingatkan first day dah teruk. Third day lagi teruk. Makan-makan view dekat Malia Falls. That was crazy ya. 4 km down, 4 km up. Sekarang kita baru sampai junction. So another 700 meter to Ginseng Camp. Tapi we decided to go to Ginseng Fall first, baru balik ke Ginseng Camp. Hopefully kita larat lah. So dah sampai junction. Oh yo. Tak sabar sangat jambatan gantung kan. So kita akan melalui jambatan gantung. Eh, ini barulah betul jambatan gantung panjang. Ha, gambar apa lagi? Okay, kita bergambar dulu. So we are now crossing Ginseng River. Oh, hati-hati, ini licin. Wui. Ya. Ya. Hei. Oi. Alamak, nampak mudah pula bila musa di sini. So, nak ke Ginseng Fall. Kena lalu lereng-lereng bukitnya. Okay, Ginseng Falls, 27 meter. Finally kita dah sampai ke Ginseng Fall. Apa namanya, air terjun yang terakhir lah untuk trip ni. So besok terus boleh gerak balik. So bila dah terakhir ni, kita mandi terus lah kat sini. Ah. Okay, gerak. Oh. Sejuk.
Wow. Ah. Daknya. Oke. Okay. Aduh. Ah. Woo. Dapat mandi. So rasanya ni macam walaupun orang kata Maliau tu yang main attraction, tapi rasanya ni paling cantik. Sebab dia punya background belakang dia lawa, lepas tu ada satu lagi air terjun situ. Ada nampak punya lawa. Oh, challenging. So trip ni bukan untuk orang yang biasa-biasa lah. Kena train dulu. Nah, jangan main pakai pergi ya, sakit ada. Yes. Besarnya ginseng camp. Oh, hampir 9 jam ya total hike. Oh. Hampir 9 jam. Kumpat setengah. Setengah. Sampai gila. Total hampir 17 km. Oh, besar lah camp ni. Okay. Siap dah mandi dan makan Maggi. Kita buat tour sikit apa tu namanya ginseng camp. So tadi total hike dalam 9 jam. Total 17 km. Tadi kita mandi kat ginseng camp, tapi yang lagi Maliau Fall kita tak mandi sebab air dia macam tak mungkin kan. Lepas tu katanya ada bangkai macam sana. So ni toilet. So ginseng camp ni yang paling besar. Macam-macam compartment dia ada, macam-macam tempat ada. Ni tempat makan ramai-ramai ni. Tempat makan, tak ada plug kat situ. Tapi malam baru on genset. Hui, pokok limau. Besar-besar buah dia. Hujan menyanyi-nyai. Sekarang pukul 5.20. Basuh baju tu. Siap-siap cas semua benda. Lepas tu nanti masak untuk dinner. Oh, tak apa lagi kat sana. Oh ni dia punya asrama dia. Dia punya dorm. Dorm dia macam angker ke, terlampau besar. Tapi malam ni kita dorang je. Okay.